Hmm.
Haling apa nara sarak dalak sarak ilmati embel lain jema embel itu yang bedu ke dah bedu lah tinggi ni nurung marasi torot neng nurung marasi yang nasi torot nak kamu nak onget mus mus dos ini tuh nak paras ini minim bus dan abas atau lihat balu balu mini betek siak hit dah tinggi ni sebesar sam Orang tu letih di bawah dan dah nang kita kena ukir lumen ngurung maras mas tam. Dia nasi tuli kisah babus ngurung maras. Dia nasi tuli di mana pan kota nerok utmuak. Ngurung maras dia nasi tuli. Dia lehes. Bush nak dong ngai dah. Ini lu kenapa?
Burung mana sih darah ucirum? Indah sih.